Hello, welcome to my channel and don't forget to subscribe. Okay, hari ini kita nak unboxing mini dollhouse yang saya beli dari Mr. DIY. Semua barang-barang kena buat sendiri. Nama pun do it yourself. So kenalah kita cantum-cantumkan sendiri. So dia dah siap dah semua. Ada lampu, ada apa lagi, ada semua tu. Tu semua kenalah buat sendiri. Tapi saya tak buat lagi. Nanti untuk next video nanti saya buat ni.